Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pengeluar chip termasuk Intel Corp, Qualcomm Inc. dan Broadcom Inc. memaklumkan kakitangannya agar tidak menyediakan bekalan kepada Huawei sehingga diberitahu. Menurut laporan media asing yang memetik sumber, Google milik Alphabet Inc. memutuskan bekalan peralatan dan sebahagian perkhidmatan perisian kepada gergasi China itu. Saham Infineon Technologies AG dari Jerman jatuh dalam dagangan awal hari ini selepas dilaporkan menghentikan penghantaran ke syarikat China. Perkembangan itu susulan langkah pentadbiran Presiden Donald Trump menyenarai hitam Huawei yang dituduh membantu Beijing menjalankan kerja pengintipan. Larangan itu yang telah dijangka menjejaskan pengeluar telefon pintar kedua terbesar dunia itu. Sementara itu, saham utama serantau diniagakan bercampur-campur pada sesi awal urus niaga. Pasaran Wall Street ditutup lemah awal pagi tadi. Ia susulan kebimbangan pelabur terhadap data ekonomi yang lemah, ketegangan geopolitik dan perang dagang dengan China. Beralih ke pergerakan mata wang dan aliran pasaran saham tempatan, Bursa Malaysia diniagakan tinggi pagi ini. Indeks FBM KLCI naik 3.38 mata kepada 1608.74. Ringgit pula diniagakan mendatar pada 4.17, sama seperti yang dicatatkan petang Jumaat. Sekian laporan Detik Niaga. Salam hormat dan Assalamualaikum.